Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Bertemu sekali lagi dalam sesi video saya yang terakhir sekali bagaimana untuk anda buka akaun trading. Okay. Sekiranya anda ingin buka trading account FCPO, soybean oil, crude oil, copper, natural gas dan bermacam lagi foreign commodity yang lain, anda bolehlah menghubungi saya. Okay. Saya merupakan seorang dual license dealer representative futures and commodities advisor di RHB Investment Bank USJ Taipan. Okay. Saya dikenali dengan panggilan Abah Fukon dan nama sebenar saya adalah Ahmad Faridzul bin Babu. Okay. Dokumen yang perlu anda sediakan hanyalah salinan IC dan salinan bank statement yang terkini. Okay, kemudian anda bolehlah menghubungi saya melalui mesej, WhatsApp, Telegram, email ataupun melalui FB saya. Okay, anda boleh hubungi saya di direct line office saya di 0380236580 ataupun di mobile phone saya 0193595634. Anda nak Telegram saya pun boleh di telegram.me/abahfukon. Atau anda boleh WhatsApp juga saya di nombor telefon saya ni. Anda boleh email saya di official email saya ahmad.faridzo.babu.rm@rhpgroup.com atau personal email saya ahmad.faridzo.babu@gmail.com. Anda juga boleh melawat financial portal saya di facebook.com/abahfukonofficial. Anda juga boleh like, jangan malu-malu. Kita berkongsi pendapat, berkongsi maklumat. Sama-sama kita naik. Alright, jangan cakap abang tak payung. Trade what you see, not what you think. Go with the flow. Semoga anda berjaya di luar sana. Sekian, terima kasih.